Sultan Perak Sultan Nazrin Muizuddin Shah menzahirkan ucapan terima kasih kepada semua pihak yang menziarahi dan mendoakan ayahanda baginda almarhum Sultan Azlan Shah yang mangkat pada 28 Mei lalu di dalam titah sulung selepas diisytiharkan sebagai Sultan Perak yang ke-35. Baginda merakamkan penghargaan kepada angkatan tentera, polis dan pelbagai agensi yang terlibat mengendalikan urusan pemakaman almarhum. Baginda turut mengakui tersentuh apabila menyaksikan rakyat jelata dari pelbagai lapisan datang berduyun-duyun untuk menziarahi serta mendoakan kesejahteraan jenazah almarhum. Baginda percaya kebanyakan mereka tidak pernah menemui almarhum Sultan Azlan Shah secara peribadi tetapi mempamerkan semangat kasih setia rakyat kepada seorang raja. Kehadiran mereka di Balai Rong Sri telah menginsafkan beta akan nilai kasih serta erti kesetiaan rakyat jelata kepada raja mereka. Kehadiran mereka telah meningkatkan kesedaran beta bahawa tanggungjawab utama seseorang raja pemerintah itu adalah untuk memastikan baginda menyempurnakan pemerintahan secara adil, mengambil berat akan hal ehwal rakyat, mempamerkan rasa kasih terhadap rakyat, membela nasib rakyat biasa yang majoriti. Sultan Nazrin bertitah kehadiran mereka meningkatkan kesedaran baginda bahawa tanggungjawab utama seorang raja pemerintah adalah memastikan pemerintahan dilaksanakan secara adil. Selain mengambil berat, mempamer rasa kasih serta membela nasib rakyat. Sultan Nazrin diisytihar sebagai Sultan Perak dalam istiadat pengisytiharan pelantikan di Istana Iskandaria, Kuala Kangsar pada 29 Mei lepas.